Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Sejumlah dana telah diperuntukkan kerajaan negeri untuk menambah baik keadaan fizikal sekolah-sekolah luar bandar dan pedalaman Sarawak. Ia terutama sekali dalam menyediakan bekalan air, elektrik selain membina atau naik taraf bangunan-bangunan sekolah. Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satir memberitahu kerajaan negeri tidak mahu terlalu bergantung pada dana daripada kerajaan persekutuan yang seringkali tidak mencukupi untuk tujuan tersebut. Tanpa menyatakan jumlah dana yang diagihkan itu, beliau menyatakan kekecewaan kerana selama setengah abad Sarawak bersama membentuk Malaysia soal pembangunan pendidikan di negeri ini masih jauh ketinggalan. Tan Sri Adenan berucap pada perasmian persidangan pengurusan pendidikan pengetua Sekolah Menengah Sarawak ke-51 di Sri Aman. Dalam perkembangan berkaitan, Tan Sri Adenan mengulangi komitmennya untuk mencapai sasaran 90% anak tempatan berkhidmat sebagai guru di negeri ini. we have already agreed to take in graduate teachers guru sandaran and then they can take up the diploma of education while they are teaching and they will be taken in that was agreed between prime minister and me it has yet it has yet to be implemented and has yet to be implemented. So I will take steps to see. Sementara itu, seramai 250 pengetua dan pegawai pendidikan daerah seluruh negeri menyertai persidangan empat hari itu. Sarawak mahu merumuskan modul baharu yang lebih baik untuk membangunkan tanah hak adat bumi putra NCR. Timbalan Ketua Menteri, Datuk Ahmad Douglas Uga Embas berkata, faktor yang paling penting adalah memastikan keuntungan dari segi keuangan yang lebih baik bagi pemilik tanah. Bercakap kepada pemerintah di Kuching semalam selepas merasmikan seminar ke-12 Persatuan Penanam Antarabangsa 2016, Datuk Ahmad Douglas Ugah berkata modul sedia ada sedang disemak dengan melihat kepada pelbagai option yang boleh diterima pakai. Namun fokus cenderung kepada usaha membawa lebih banyak manfaat dan pulangan tinggi kepada pemilik tanah NCA daripada usaha sama dengan pelabur swasta, terutamanya apabila masih terdapat banyak tanah NCA di Sarawak. But in Sarawak, we still have quite a vast area of NCA land. Uh, CM has uh, uh make it clear that he will not allow any more new plantation in the state land. I think he had announced that, isn't it? So the area that for us to develop now is the NCR land. Sarawak mempunyai kira-kira 2 juta hektar tanah NCA yang masih belum diusahakan atau kekal terbiar manakala lebih separuh daripada 1.3 juta hektar ladang sawit sebahagian besarnya di atas tanah kerajaan negeri. Siasatan lebih terperinci akan dibuat pagi mengenai pasti punca kejadian malang yang menimpa seorang pengawal keselamatan wanita yang mahu dihempap pagar sekolah di Sekolah Kebangsaan SK Lutong petang Ahad lepas. Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan, Datuk Lee Kim Shin berkata, beliau telah mengarahkan pihak terlibat khasnya Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, DOSH, untuk menyiasat dan memeriksa tahap keselamatan pagar di semua sekolah bagi mengelakkan kejadian berulang. Kita ingin menyiasat dengan sedalam-dalamnya sebenarnya apa berlaku kerana kita tidak mahu apa yang berlaku di SK Lutong ini, laku di sekolah-sekolah yang lain saya minta uh, dosya untuk membuat pe, uh, pemeriksaan kita uh, memeriksa uh, dan kita periksa uh, semua sekolah-sekolah di mana ada gate yang besar seperti ini Beliau berkata demikian ketika membuat pemantauan bersama agensi-agensi berkaitan termasuk DOSH, Jabatan Pendidikan, Jabatan Kerja Raya dan Pertubuhan Keselamatan Sosial SOKSO di SK Lutong Miri. Katanya aspek keselamatan perlu diperiksa secara menyeluruh termasuk dari segi penyanggaraan fasiliti bangunan seperti pagar, tangga, kantin dan lain-lain selain mengenal pasti reka bentuk pagar yang lebih selamat dalam persekitaran sekolah. Dalam kejadian kira-kira pukul 3.30 petang itu, mangsa Junatin Empaga, 47, maut serta merta di tempat kejadian setelah dihempap pagar besi setinggi 183 cm dan sepanjang 762 cm di SK Lutong. Kes diklasifikasi sebagai mati mengejut dan mayat mangsa telah dihantar ke Hospital Miri. Peratusan penghantaran anak-anak ke taman asuhan kanak-kanak taska amat rendah iaitu hanya 15% daripada jumlah kelahiran. Sehubungan itu, Kementerian Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti akan melakukan langkah awal bagi memberi pendedahan kepada ibu bapa terhadap manfaat penghantaran anak-anak ke taska. Menterinya Datuk Fatimah Abdullah berkata jumlah itu rendah. Kementeriannya telah menyediakan buku panduan mengenai pendidikan awal kanak-kanak khusus bagi ibu bapa yang tidak menghantarkan anak-anak ke taska. Beliau bagaimanapun menambah bahawa jumlah kemasukan pelajar ke darjah 1 hampir mencapai 100% menunjukkan ibu bapa mementingkan pendidikan awal walaupun tidak menghantar anak-anak ke taska pada peringkat permulaan. The children who are in primary One. Yeah se 97.3% iaitu 38232 kanak-kanak di tahun 1 telah mengikuti pendidikan awal kanak which is very good i can tell you is very good 97.3 sasaran kita by 2020 is 100% Beliau berkata demikian pada majlis penyerahan buayan bertindan atau stackable court kepada enam taskar terpilih di Sarawak yang telah disumbangkan oleh Sekolah Tunku Putra di pejabatnya di Kuching. Sebanyak 111 buayan bertindan telah diserahkan dengan spesifikasi berkualiti sesuai serta selamat untuk digunakan terutama di taskar. Dalam pada itu, kementeriannya akan melakukan penguatkuasaan terhadap setiap operasi TASKA bermula September ini bagi pematuhan segala peraturan yang telah ditetapkan dan mengikut silibus pendidikan sebenar. Setakat ini, sebanyak 122 TASKA yang aktif daripada 167 TASKA berdaftar, manakala 61 permohonan masih dalam proses kelulusan. Polis Sarawak telah menyerbu sebanyak 20 buah premis judi ekor dan menahan 27 individu di seluruh negeri sejak minggu lepas. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, SAC Dev Kumar, operasi yang bermula 11 Julai dan berakhir ahad lepas menyaksikan individu yang ditahan berumur antara 14 hingga 59 tahun. Dalam serbuan sejumlah RM7,230 juga telah dirampas selain barangan seperti mesin pencetak, telefon bimbit, buku leja untuk tujuan perjudian. SSC Dev Kuma mendedahkan hasil operasi tersebut kepada pemerintah ATM di Kuching. Dalam pada itu, beliau turut menjelaskan pesuruh polis Sarawak, Datuk Mazlan Manso telah mengarahkan ke semua kutub polis daerah untuk mempertingkatkan usaha melumpuhkan aktiviti perjudian di seluruh Sarawak secara intensif. Fasiliti yang disediakan oleh Sarawak untuk temasya Sukan Malaysia Sukma ke-18 disifatkan yang terbaik dan bertaraf antarabangsa. Menurut Timbalan Menteri Belia dan Sukan, Datuk Seravanan Murugan, ini khususnya dapat diperhatikan menerusi infrastruktur gelanggang squash yang terbesar di negara ini pertama seumpamanya dengan kapasiti 8 gelanggang. Saya ucapkan sabar syabas dan tanya kepada kerajaan negeri yang telah mengambil inisiatif yang begitu baik dari segi logistik, dan penyediaan dari semua aspek khususnya infrastruktur-infrastruktur yang mencukupi. Bercakap kepada media selepas majlis penyerahan pusat squash negeri kepada Kementerian Belia Sukan dan Solidariti Sarawak di squash kucing, Datuk Serawanan yakin Sarawak telah bersedia sepenuhnya untuk penganjuran sukma kali ini selain percaya perasmian nanti akan lebih kemilang. Bagaimanapun, beliau tetap berharap selepas penganjuran Sukma, kerajaan negeri akan memanfaatkan fasiliti sedia ada dengan penganjuran sebarang aktiviti bagi mengelak pembaziran. Sukan Karate yang merupakan acara pertama di Miri menawarkan lima pingat emas hari ini melibatkan lima kategori iaitu tiga acara sebelah pagi dan dua acara sebelah petang. Presiden bagian Miri Antonio Kati Galis menyeru masyarakat di Miri mengambil peluang menyaksikan acara-acara yang dipertandingkan sepanjang Temasya Sukan Malaysia Sukma ke-18 berlangsung. Katanya bandaraya Miri yang buat Julung Kali menjadi salah satu tempat penganjuran Sukan bertaraf kebangsaan itu berharap sokongan padu dan kerjasama daripada semua pihak terutama kepada kontingen Sarawak pada Sukma ke-18. Ini khususnya bagi merealisasi Matalamat Sarawak menjadi juara keseluruhan dalam kejohanan itu. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri raptai bagi persiapan acara Sukma ke-18 Sarawak 2016 bagi bahagian Miri di Stadium Bandaraya Miri petang semalam. Sukan karate yang dijadualkan bermula hari ini sehingga 21 Julai diadakan di Stadium Bandaraya Miri manakala acara sepak takraw akan bermula pada 23 Julai ini dan acara pelayaran pula bermula 25 Julai. Sarawak Forestry Corporation Seri Berhad SFC akan menganjurkan persidangan antarabangsa burung kenyalang 2017 di Kuching pada 16 hingga 18 Mei tahun hadapan. Persidangan antarabangsa edisi ke-7 ini anjuran bersama Universiti Malaysia Sarawak Unimas dan Biro Convention Sarawak. Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Murang memberitahu persidangan itu dijangka menjemput 100 sehingga 150 peserta dan jemputan dari 20 negara antaranya Indonesia, Brunei, Thailand dan Filipina serta menampilkan 30 penceramah negara Asia. Beliau berkata demikian dalam sidang akhbar selepas masyarakat bersama jawatan kuasa penganjur persidangan di Kuching semalam jelasnya objektif utama persidangan itu untuk membincangkan status masa, tren dan cabaran yang berkaitan dengan pemuliharaan burung kenyalang pada masa akan datang. Setakat ini terdapat 8 spesies burung kenyalang hutan hujan tropika di Sarawak termasuk Helmeted Hornbill, Rhinoceros Hornbill dan Wrinkled Hornbill. Generasi muda diseru untuk sentiasa mendekati dan memberi kasih sayang sepenuhnya terhadap golongan warga emas. Menurut Pengarah Jabatan Hal Ehwal khas Jasa Negeri Sarawak, Hasan Busu, warga emas merupakan golongan yang harus diberi perhatian sewajarnya dalam meniti usia tua mereka. Berucap pada Majlis Ramatama Aidilfitri 2016, anjuran bersama Pusat Aktiviti Warga Emas Pawe dan Jasa Sibu beliau memberitahu menjadi tanggungjawab generasi muda memastikan kebajikan dan keperluan golongan warga emas terus terjaga. Beliau menyatakan perkara itu dalam teks ucapannya yang dibacakan oleh pegawai jasa bahagian Sibu, Awang Julaihi Awang Ali Borhan. Sehingga kini pusat aktiviti warga emas Sibu mempunyai kira-kira 500 ahli yang terdiri dari pelbagai kaum di Sibu. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Selain liputan sekitar kejohanan Sukma ke-18 yang memulakan tirainya di Miri dan Kuching hari ini, Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim akan menyempurnakan majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU antara Lembaga Pelabuhan Bintulu dan Bintulu Supply Base Nuremberhad di Hotel Hilton Kuching pada 11.30 pagi sebelum menerima kunjungan hormat daripada Konsul Agung Baru Negara Brunei Darussalam, Pengiran Haji Muhammad Tahir bertempat di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada 3 petang. Sementara itu pada 10.30 pagi yang di Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Haji Abdul Taib Mahmud akan menghadiri Majlis Ngabang Raya Unimas Lan Bejarah di Ruang Legar Arena Gemilang, Deta Putra University Malaysia Sarawak Unimas Samarahan. Manakala pada 11 pagi, Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Kesenian, Datuk Amar Johari Tun Abang Haji Oping akan mengadakan sidang media First Sarawak Tourism Task Force Meeting di bangunan Baitul Makmur Kuching. Baik saudara dan antara leputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kita bersama Nurul Fatih Hadi, Angkasa Puri. Silakan.